Okey, Assalamualaikum. Hai, sama saya Amir dari channel Sarang Lobster, di sebuah channel perkongsian berkaitan dengan ternakan udang karang tawar di rumah dan juga perkongsian berkaitan dengan projek-projek DIY untuk tangki ternak berskala kecil. Okey, hari ini saya nak berkongsi satu idea ataupun satu kaedah bagaimana untuk membuat water level overflow untuk mengawal air hujan ataupun air yang masuk pada kita punya kolam yang berada pada outdoor. Okay, kalau tengok dekat sini saya ada pipe PVC saiz 20mm. Okay, yang ni saya potong untuk panjang 6 inci, so ada 2 batang. Okay, yang ni saya potong untuk panjang 4 inci dan ada satu ni untuk connector, so saya potong saiz 2.5 inci. Dan yang ni pun connector saya potong saiz 2 inci. Satu elbow saiz 20mm. Dan ada 2 stopper. Okay, end cap ataupun stopper ada 2. Okay, kemudian saya gunakan T. Okay, T untuk saiz 20mm ni ada 4 biji. Lebih kurang dalam 16mm. Okay, so yang ni kita kena dapatkan hose yang lagi kecil daripada lubang kita punya pipe PVC 20mm ni. Okay, kalau ikutkan kat sini tu saiz 20mm, so kita akan slot dia nanti. So pastikan ada ruang supaya nanti ada pengaliran air berlaku lah. Okay, so nanti hose ni dia akan berfungsi sebagai jumper. Okay, jom saya pasang. Okay, so kita akan sambung bahagian atas ni. Okay, sambungan ni sebenarnya bukan untuk laluan air, tapi sebagai penyambung untuk 2 komponen, sebelah luar dan juga sebelah dalam ni, supaya dia bersekali macam ni. Okay, so ni bentuk yang kita dah pasang. Okay, dan yang bahagian sebelah dalam, sebab yang ni kita menggunakan water level kat bahagian sebelah dalam kolam, jadi saya gunakan elbow untuk jadikan dia sebagai inlet. Okay, so saya pasang konektor yang saya potong 2 inci kat bahagian sebelah dalam. Okay, so ini adalah bentuk dia. Ini adalah water level dekat bahagian dalam kolam. So air pada bahagian surface akan mengalir ke bawah dan kita akan gunakan hose ni sebagai jumper untuk bawakan air tu naik dan transfer ke bahagian sebelah luar. So air akan turun dan last sekali air akan naik balik untuk keluar. So okay, sebelum saya pasang kita punya end cap ni, saya akan pasang dulu hose ni untuk memudahkan kita nak potong kat bahagian bawah. Okay. So kita akan potong kita punya hose ni dekat aras paling bawah ni lah, sebelum kita letak end cap. Okay, pastikan dia kat bahagian aras bawah. So kita adjustkan pipe untuk kita potong kat bahagian sebelah lagi. So kita akan potong kat bahagian sebelah lagi. Okay, dan satu lagi dekat bahagian penghujung kita punya hose ni, kita akan potong 45 degree. Okay. So fungsi dia nanti supaya air tu tak stuck dekat bahagian end cap yang kita pasang ni. So bila ada potongan 45 degree ni, dia akan memberi laluan untuk air keluar. Okay, so kedudukan dia 45 degree potongan tu pada sebelah luar, dan yang sebelah satu lagi pun kita buat benda yang sama. Okay, baru kita pasangkan end cap ni.
Okey, siap. Okay, jadi nanti kedudukan di dalam kolam, yang ni adalah sebelah dalam dan yang ni adalah sebelah luar. Okay, jadi ini adalah water level. Maknanya ketinggian air yang kita nak araskan tu bergantung pada berapa tinggi yang kita setkan kita punya elbow ni dengan aras dasar kolam. Okay, so kalau tengok dekat sini, maknanya nanti pada arah dasar kolam lebih kurang dalam 7 inci. So yang ni memang saya potong saiz 4 inci ni supaya tambahan dengan kita punya T ni, dengan ketinggian pada kita punya elbow ni akan dapat aras maksimum adalah 7 inci. Okay, dan dekat bahagian sini adalah berfungsi sebagai cut off untuk air tu. Maknanya nanti bila air akan masuk melalui kita punya inlet, air akan bergerak ke bawah. Dan last sekali air akan masuk melalui potongan 45 darjah tu, melalui hose tu yang kita jadikan dia sebagai jumper, melalui atas dan juga turun dekat bahagian outlet. Okay, dan untuk turun pun dia akan turun dekat bahagian paling bawah melalui potongan 45 degree tu, dan air akan keluar hingga aras kita punya cut off ni, dan air akan keluar. Okay, dan bila adanya cut off dekat bahagian bawah ni, dia membolehkan yang untuk kita transfer ataupun kita mobilekan kita punya water level overflow ni ke mana saja tanpa untuk kita masukkan semula air ke dalam kita punya jumper ni. Okay, jom kita test dalam kolam. Okey, terima kasih kepada yang menonton, dan semoga sedikit perkongsian ini dapat memberi manfaat untuk anda semua. Dan walaupun mungkin idea ni agak biasa, tapi bila kita apply kepada orang yang memerlukan, insyaAllah dia akan jadi yang bukan biasa-biasa. Okey, dan sehingga kita berjumpa lagi di next video insyaAllah. Okey, Assalamualaikum. Bye.